alamin sallallahu ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ajma'in alhamdulillah para jemaah Allah Subhanahu wa taala Pertama dan pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Fatul Karib dan kita masih dalam kitabul jinayat yang mana pada minggu lepas kita membicarakan berkenaan dengan Al-Qasamah Uh, kita mulakan pengajian kita ini dengan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengkabulkan yakni dengan segala hajat dan Allah selamatkan kita daripada segala bala, daripada segala bencana, daripada segala wabah di dunia dan dan akhir. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala bukakan bagi kita semua insya-Allah pintu kefahaman di dalam di dalam agama. Amin. Ya Rabbal Alamin. Minggu lepas kita sedang membicarakan tentang apa yang dikenali sebagai Al-Qasamah Apa yang dikenali sebagai Al-Qasamah dan kita mengatakan Al-Qasamah ini dia adalah sumpahan Apabila seseorang itu dia mendakwa uh, dia, dia mengenali si pembunuh sebagai misal ahli keluarganya yang, yang dibunuh Dan dia mendakwa seseorang itu melakukan pembunuhan itu Dan dakwaan ini diikuti dengan apa yang dikenali sebagai Al-Lawth Iaitu uh, bukti Dia ada yang ini bukti bahawasanya Seseorang itu melakukan pembunuhan itu Jadi apabila dia kedepankan bukti ini kepada hakim Maka dia diminta untuk melakukan sumpahan 50 kali Dia diminta untuk melakukan sumpahan berapa kali? 50 kali Kalau dia melakukan sumpahan itu dengan nama Allah SWT Bahawasanya apa yang dia menuduh itu adalah benar Maka dia berhak ini untuk menerima dia Ha, sama ada pembunuhan itu Dikirakan sebagai pembunuhan yang sengaja Ataupun pembunuhan yang Tidak sengaja Ataupun pembunuhan yang, ini yang syibuh la'amd Yang ini seperti mana kita mengatakan Tiga jenis ini pembunuhan Maka dia berhak ini untuk mendapatkan dia Apabila yang ini dia Apabila dia bersumpah Tapi kalau sekiranya dia tidak ada bukti apa jadi Ini yang penulis ini mengatakan Kalau sekiranya dia tidak ada bukti Maka sumpahan itu akan kembali ini kepada yang didakwa ha, Sumpahan itu ini, Apa itu kita mengatakan uh, Kembali ini kepada Kepada yang didakwa Yang ini orang yang didakwa pula Yang ini melakukan Melakukan sumpahan Jadi mungkin yang ini kita lihat kembali Apa yang ini yang disebutkan penulis Ini yang akhir sekali kita Berhenti dalam pengajian kita uh, Pada minggu yang Pada minggu yang lepas Penulis yang ini mengatakan Uh, dia mengatakan wa idha halafal mudda'i. Kita lihat di sini. Wa idha halafal mudda'i istahaqqa diyata wa la taqa'ul qasamatu fi qat'i tarafin. Yani penulis ini mengatakan kalau sekiranya dia a uh, yakni kedepankan bukti dan dia berdo, dia melakukan sumpahan 50 kali istahaqqa diyah maka dia mendapat dia ini seperti mana saya mengatakan tadi Wala taqa'ul qasamatu fi qata'i taraf Qasama tidak wujud dalam memotong bahagian badan Sebelum ini berkenaan dengan dia Kita penulis ini dengan agak panjang lebar sedikit Membicarakan Kalau sekiranya seseorang itu memotong tangan orang lain Kalau sekiranya seseorang itu memotong kaki orang lain Kalau sekiranya seseorang itu memotong telinga Ataupun memecahkan gigi Ataupun menghilangkan daya penglihatan Ataupun menghilangkan uh, daya pendengaran Semua ini ada diah yang yang tertentu kalau sekiranya dia melakukan sedemikian adakah diwajibkan dia melakukan sumpahan yakni kalau dia mendakwa seseorang itu yakni memotong tangan uh, tangannya ataupun ini menghilangkan penglihatannya, ataupun menghilangkan kedengar kedengarannya uh, dan dia ada bukti adakah yakni diikuti dengan Fasamah iaitu dengan sumpahan yang kita maksudkan di sini, maka ia tidak termasuk, jadi di sini pemulis ini membezakan yakni seseorang itu membunuh dengan seseorang itu memotong bahagian daripada badan orang orang lain. Jadi qasamah ini bagi bagi pembunuhan. Wa illam yakun hunaka lawsun, kalau sekiranya tidak ada bukti, orang yang mendakwa tidak mendatangkan bukti, falyaminu 'alal mudda'a 'alaihi. Maka sumpahan qasama ini kembali ini kepada yang didakwa. Berapa berapa kali yang ini dia melakukan sumpahan fayahlifu khamsina yamina. Maka dia melakukan yang ini lima kali sumpahan dengan nama Allah Subhanahu taala yang dia tidak melakukan perbuatan itu. Baik. Jadi saya rasa tidak ada masalah insyaAllah Sekarang uh, kita akan meneruskan kepada uh, Yang ini Pada yang seterusnya Seterusnya penulis mengatakan Wa ala qatilin nafsil muharramati amdan Aw khata'an aw shibaha amdin kafaratun Orang ini yang melakukan pembunuhan yang diharamkan Sama ada pembunuhan yang sengaja Ataupun yang tidak sengaja Ataupun shibaha amd diwajibkan ke atasnya membayar kafarah. Jadi kita ada kafaratul qatl. Biasa kita dengar kafarah ni dalam bab puasa eh. Kalau sekiranya seseorang itu yang ini melakukan pembunuhan pada siang bulan Ramadan dengan sengaja dengan dia mengetahui diwajibkan dia membayar kafarah. Maka di sini pembunuhan juga yang ini antara dia dengan Allah Subhanahu taala tak termasuk dengan dia yang dia wajib ini bayar ataupun yakni qisas dan sebagainya maka di, di, diwajibkan yang ini ke atasnya membayar kafarah bagi pembunuhan itu sendiri tak kira sama ada pembunuhan yang sengaja ataupun pembunuhan yang yang tidak sengaja Walaukan al qatilu sabiyan aw majnunan walaupun yang si pembunuh itu seorang budak yang ini belum balik ataupun orang gila jadi bagaimana yang ini dia nak membayar kafarah maka yang bayar adalah wali mereka sama ada yang ini bapa budak itu ataupun eh uh, yakni wali bagi orang gila tadi fa yaqul wali an huma min malihima maka wali mereka mengeluarkan kafarah daripada harta mereka yakni misalnya budak kecil ini dia ada harta sebagai misal dijaga oleh orang lain jadi diambil daripada hartanya untuk membayar kafarah begitu juga dengan wali bagi orang gila tadi maka dia membayar kafarah dengan mengambil daripada harta mereka selepas itu penulis ini dia menerangkan apakah yakni kafarahnya Apakah yang ini? Apakah yang ini kafar? Apa yang dimaksudkan dengan kafaratul qatl? Maka beliau mengatakan kafarah bagi pembunuhan ini dia la'id raqabatin mu'minatin salimatin min al-uyubil mudirrah ai al-mukhillati bil 'amali wal kasbi. Jadi yang pertama sekali wajib yakni dia membebaskan hamba yang beriman. Hamba yang beriman maka dia tidak boleh membebaskan yakni hamba yang yang bukan Muslim sebagai misal. Ini adalah syarat ini yang pertama. Yang kedua, salimatin min al Dia tidak boleh ada kecacatan dalam badannya yang boleh menjejaskan uh, pekerjaan yang dia melakukan. Yang dimisalan dia tidak boleh mengeluarkan seorang hamba yang patah tangannya ini yani sebagai misal ataupun yang ini salah satu daripada kakinya uh, timpang sebagai misal. Maka ini tidak sah sebab yani dia mesti ini hamba yang sempurna maksudnya boleh melakukan pekerjaan dengan tangan dengan kaki tidak ada masalah jadi dia mesti ini mengeluarkan hamba jenis ini yang yang beriman fa yajidha fasya mushahain ini seperti juga ini seperti kafarah uh, puasa kita lihat ini ada persamaan ini di sini kalau dia tidak mendapati hamba zaman sekarang ini memang kita tidak ada hamba maka dia kembali kepada puasa 2 bulan berturut-turut dengan niat kafarah. Jadi dia wajib ini melakukan melakukan puasa 2 bulan. Maka penulis ini mengatakan wala yushtaratu niyatu tatabu'i fil asah. Jadi cukup dia mengatakan saja aku puasa yakni bagi kafarah al-qatl. Bagi kafarah yakni pembunuhan maka dia melakukan dengan 2 bulan berturut-turut. Fa in 'ajaza al mukaffiru 'an sawmi shahraini. kalau dia tidak mampu yang ini melakukan puasa seperti apa penulis mengatakan li haramin seperti satu orang yang ini terlalu tua dia tidak boleh puasa doktor mengatakan dia tidak boleh puasa Misalnya dia boleh menyebabkan nanti dia pingsan dan sebagainya uh, begitu juga kalau sekiranya seseorang itu sakit dan sebagainya aulahhi qahu bisawmi masyaqah shadida ataupun yang ini dia tidak ada kemampuan untuk puasa kalau dia puasa ada masyaqah yang berat dia tidak mampu ini melakukan puasa ataupun khafa marad dia sedang sakit kalau dia puasa penyakit itu akan bertambah ini semaklah misal penulis ini mengatakan Maksudnya kalau dia mampu puasa, wajib dia puasa Dia tidak ada pilihan ya Tapi kalau sekiranya dia tidak boleh puasa Ada sebab-sebab yang diterima Seperti tua, seperti tidak mampu ini melakukan puasa Kaffara bi'ita'ami sitina miskinan au fakiran Maka dia memberikan makanan kepada 60 orang miskin ataupun fakir dia berikan kepada berapa orang 60 orang yang ini miskin yadfa'u li kulli wahidin minhum muddan min ta'am dia mengeluarkan satu mod bagi tiap-tiap fakir dan uh, ataupun miskin uh, dia keluarkan yang ini satu mod yang ini sikit lebih kurang yang ini 700 ataupun 750 gram daripada makanan uh, yakni tempatan yang biasa dimakan ini seperti mana penulis mengatakan syaratnya sama dengan zakat fitrah yakni min ta'amin yujzi'u fil fitrati dalam uh, dalam bab ini fitrah kita membicarakan tentang makanan pokok yang dimakan uh, yang biasa dimakan dalam sebuah tempat Kita di Singapura sebagai misal Kita memakan beras Maka dia nak kena balik ini kepada Balik ini kepada beras Satu mod ini bagi tiap-tiap ini orang Tiap-tiap ini orang miskin Wala yuta'imu kafiran Wala hashimiyan Wala muttalibiyan dan tidak dibolehkan dia memberikan makanan itu kepada orang yang bukan Islam ataupun daripada keturunan Hashim dan Muttalib. Banu Hashim dan Banu Muttalib ini adalah daripada keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab ini yani, hukum bagi uh, kafarah kafara ini dia adalah hukum yang ini sama seperti seperti yang zakat. Jadi zakat tidak dibolehkan diberikan yang ini kepada orang miskin. Begitu juga zakat juga tidak diboleh, di, diberikan yang ini kepada ahli keluarga Nabi Uh, Sallallahu alaihi wasallam Jadi dia mengambil yang ini hukum yang ini zakat Itu sebab penulis ini mengatakan uh, Tidak dibolehkan yang ini Mereka mengambil yang ini daripada kafarah Sebab yang ini hukumnya sama yang ini seperti Syarat-syaratnya yang ini sama yang ini seperti uh, Seperti yang ini zakat Ini yang disebutkan oleh alimah Baijuri sebagai misal Kalau kita lihat ini kepada Hasyal Baijuri ala Ibn Qasim Jadi dengan ini Alhamdulillah kita dah habis uh, Bab Al-Qasamah sekarang insyaAllah ini kita akan masuk ini kepada bab yang seterusnya Dan ini yang Bab ini yang biasa kita dengar perkataan ini ya ha, Ini mungkin kita nak Membicarakan sedikit ini tentang Al-Hudud ha, Zaman sekarang kita lihat Daripada fitnah ini yang berlaku yang Umat Islam dituduhi Sebagai yani, agama yang uh, Menjalankan Hukuman-hukuman uh, yang sangat mengerikan Ya, yang dikenali sebagai hudud. Penulis ini mengatakan di sini kita hudud. Jadi kita lihat ini bagaimana di barat ini misalan mereka apabila uh, merosakkan uh, image ini Islam, mereka mendustakan ini agama Islam dengan uh, menggunakan istilah-istilah seperti ini dan meletakkan istilah ini sebagai sesuatu yang uh, barbarik ya, sebagai sesuatu yang mengerikan. Jadi orang yang ini takut ini dengan agama Islam dan orang akan menganggap ini agama Islam adalah agama yang ganas. selain daripada agama Islam agama teroris, maka agama Islam juga yang ini agama yang ini yang merejam yang ini manusia dan memotong tangan dan sebagainya. Jadi ini adalah apa yang kita akan mempelajari yang ini tentang hukumnya dan kita akan mengetahui dan kita akan lihat yang ini setiap-tiap ini daripada hukum Allah Subhanahu Wa Taala ada hikmah yang di sebaliknya yang memberikan yakni manfaat yakni kepada yang memberikan manfaat ini kepada manusia. Kita lihat dalam al-Quran sebagai misal Allah mengatakan walakum fil qisasi hayatun. Allah mengatakan sesungguhnya dalam hukuman qisas ada kehidupan bagi kamu. Kita telah mempelajari hukuman qisas. Kita mengatakan kalau sekiranya seseorang itu bunuh orang lain dengan sengaja uh, maka dikenakan ini qisas ini kepadanya tapi ahli keluarganya kalau memaafkannya baru eh, di, di, di dikenakan dia. Tetapi kalau mereka tidak memaafkan maka dia dikenakan kisah iaitu dia akan dibunuh seperti mana dia membunuh orang lain maka dia akan dibunuh maka di sini Allah mengatakan walakum fil qisas si hayatun di dalam yang ini menjalankan hukuman kisah ada kehidupan bagi kamu bagaimana yang ini kehidupan bagi kita sebab orang sebelum dia melakukan pembunuhan kalau dia tahu yang kalau dia bunuh dia akan dibunuh maka dia tidak akan dia tidak melakukan pembunuhan biasanya begitu ya biasa orang takut mati ini yani manusia uh, sama ada yang ini yang Islam ke yang bukan Islam uh, yang ni biasanya ya, eh? biasanya kebanyakan manusia takut mati ha, hatta kalau orang ada orang mengatakan saya tak takut mati dan sebagainya tapi hakikatnya manusia ini apabila dengar yang ni mati kalau dia sampai kepada tahap yang ni nak mati baru yang ni ketakutan itu akan menjadi akan menjadi zahir walaupun yang ni ada segelintir yang ni daripada orang yang beriman yang mereka tidak takut mati yang ni sama sekali sama sekali jadi biasanya kalau orang yakni, yang ni yang yang jahat ini misalnya ataupun orang ini yang nak melakukan kejahatan ataupun kezaliman biasanya ini orang yang tidak ada iman mereka akan takut mati uh, sebab ini mereka menganggap kehidupan ini mungkin ini adalah segala-galanya jadi satu orang kalau dia tahu dia akan dibunuh maka dia akan meng mengelakkan dirinya daripada membunuh orang lain maka dengan itu dia selamatkan dirinya dan dia selamatkan masyarakat dia menghidupkan dirinya dan dia menghidupkan masyarakat Allah mengatakan walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab Wahai orang ini yang menggunakan akal fikiran yang diberikan oleh Allah Subhanahu taala yang ini kebijaksanaan. Gunakan kebijaksanaan kamu. Lihat ini kepada perkara ini. Lihat ini kepada hikmah Allah Subhanahu wa taala di dalam hukumannya. Apabila kamu melaksanakan kisah maka kamu akan menjamin masyarakat yang kamu tinggal ini akan menjadi yang ini aman daripada pembunuhan. Kita lihat orang yang bukan Islam yang ini mereka mengambil perkara ini. Hatta -hat kita di Singapura di mana-mana mereka menggunakan hukuman ini cuma mereka tidak mengatakan kisah hari ini seperti mana saya mengatakan kita the first degree murder second degree murder third degree murder mereka ambil daripada Islam ya jemaah daripada Islam first degree second degree third degree semua ini kita membicarakan ini dalam dalam bab uh, dalam bab kisah uh, di sini kita lihat negara yang implementasikan uh, apa tu pembunuhan bagi orang yang membunuh kalau dia first degree murder dan dia ada undang-undang yang rapi dalam masalah ini dan ada polis dan ada ke keadilan dalam uh, dalam undang-undang mereka kita akan lihat tak banyak kes bunuh. Kita akan lihat tak banyak ini kes, tidak banyak ini kes bunuh. Apa sebabnya? Sebab orang takut ini. Kalau dia tahu kalau dia bunuh orang lain ini dia akan ditangkap dan dia akan dan dia akan dibunuh. Jadi kita lihat ini adalah daripada misalnya ini Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan tentang perkara ini begitu juga kita lihat ini hukuman-hukuman seperti hukuman hudud yang kita akan mempelajari ada sebahagian daripada hukuman itu agak uh, agak berat sedikit maka ini adalah daripada perkara yang akan menyebabkan manusia tidak akan melakukan perbuatan yang ini yang salah itu sebab mereka mengetahui di sebalik melakukan perbuatan ini ada hukuman yang berat jadi kita akan lihat yang ini bagaimana hukuman-hukuman mencuri dalam Islam Hukuman melakukan zina Kalau ini hukuman dilaksanakan Seperti mana dilaksanakan dahulu Pada zaman Khulafah Rashidin Maka kita lihat bagaimana Masyarakat Muslim Hidup ini dalam keadaan aman Bagaimana mereka dapat membina tamadun yang hebat Tamadun yang hebat Beratus tahun Yang ini bukan 10 tahun Bukan 20 tahun Bukan 50 tahun ha? Negeri kita yang ini baru 50 tahun Yang ini misalnya independent uh, uh, Tamadun Islam yang ini beratus tahun beratus tahun cuma kita tak tinggal pada zaman itu cuma kita kita susah kita nak bayangkan tetapi beratus tahun yakni tamadun Islam di Spain bagaimana 800 tahun Islam yakni di Spanyol uh, begitu juga Islam di Baghdad Islam di Madinah dan Hijaz Islam yang ini di Syam bagaimana khulafa' Rashidin dan mereka yang datang selepas ini, hatta Banu Umayyah dan Banu Abbasiyah yang uh, uh, apabila mereka mengamalkan ini hukum ahkam walaupun ini ada juga ini masalah yang ini di kalangan mereka akan tetapi ini mereka me menjalankan hukuman Allah Subhanahu Taala menjalankan ini, uh, iaitu apa yang uh, disyariatkan oleh Allah Subhanahu Taala dengan para ulama mereka dan sebagainya. Maka kita lihat ini bagaimana masyarakat ini Muslim mem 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 menjadi ini sesuatu misal bagi masyarakat di Barat yang datang selepas itu bagaimana mereka mempelajari agama Islam melihat kepada masyarakat Muslim dan mereka mengaplikasikan dalam masyarakat mereka dan mereka mendapatkan manfaat yang besar daripada syariat Islam ini kita sebagai orang Muslim hari ini perlu kita mempelajari sejarah kita kita lihat hari ini umat Islam ini lihat ini ke barat ini selalu lihat sebab mereka ada teknologi mereka ada ini tapi belajar sejarah daripada mana mereka bermula ha, seperti mana saya mengatakan sebelum ini mereka di barat ini pada awalnya mereka hidup dalam apa yang dikenali sebagai Dark Ages Dark Ages ini maksudnya ini mereka tidak ada tujuan hidup sama sekali mereka kehidupan mereka kocak aje mereka ada feudal system ah ha? raja dan raja dan banyak kezaliman yang ini yang berlaku dan sebagainya selepas itu yang ini baru datang the Middle Ages ah ha? the Middle Ages ini adalah zaman yang mana mereka dapat manfaat ini daripada tamadun Islam dan mereka mula berkembang mula yang ini menghidupkan ilmu-ilmu di dalam masyarakat mereka daripada mana mereka mendapatkan manfaat ini daripada orang Islam ah ha? ini yang kita nak harus faham sejarah ini Tapi ini 600-200 tahun yang lalu Middle Ages yang ini bermula yang ini daripada aa, zaman sebelum ini Renaissance ya, Apabila habis ini kusid dan sebagai misal Maka ini adalah masa mereka uh, bergabung dengan orang Islam Mempelajari dengan orang Islam Dan selepas itu yang ini mereka meneruskan perjuangan mereka Ha, meneruskan perjuangan mereka sehingga yakni sampai kepada zaman yang dikenali sebagai mereka sebagai the enlightenment and period Ha, selepas itu datang indah segala revolution dan sebagainya maka mereka jadi kuat ini misalnya ini dengan teknologi mereka dan sebagainya lepas itu baru masuk ini kolonial period apa mereka menggunakan dengan teknologi mereka mereka menindas ini agama Islam ini yang yang lain yang ini termasuk yang ini negara-negara di Nusantara yang ini di bawah di bawah tindasan mereka selama 200 300 tahun jadi ini adalah sejarah ini yang sangat yang sangat penting sekali supaya supaya kita dapat faham sejarah yang ini Islam dan hukum Islam ada kesinambungan di antara sejarah dan hukum hakam Islam jadi apabila kita mempelajari ilmu fiqh perlu kita mempelajari sejarah di sebalik ilmu fiqh bagaimana ilmu fiqh ini berkembang bagaimana ia diaplikasikan dan kita lihat ini kepada zaman ini para ulama kita ha? bagaimana yang ini mereka mengarang ini kitab-kitab ini pada bagaimana mereka menghidupkan ini ilmu ini daripada situ yang ini kita akan mengembangkan kita punya kefahaman dalam hukum ahkam sebab hari ini kita orang Islam hari ini kita belajar hukum mahkam kita jinayat. Ha, kita berikan ilmu ini misalnya ini kepada pemuda pemudi kita. Ha, kita punya youth mereka tak dapat connect ini masalah dia. Sebab perkara ini tidak dilaksanakan. Perkara ini sudah tidak dilaksanakan. Ini kita hidup dalam keadaan ini sekular dan sebagainya. Kita tidak lihat undang-undang Islam dalam kehidupan kita daripada kita waktu kita lahir sampai kita besar. Bagaimana kita nak faham ini connectionnya? Maka kita nak kena belajar sejarah. Jadi apabila kita belajar ilmu fiqih, saya sentiasa ini mengatakan kita juga harus ini belajar sejarah bersamaan ini dengan bersamaan ini dengan dengan ilmu fiqih yang kita yang kita mempelajari. Jadi perkataan hudud hari ini orang banyak salah faham. Orang menyangka kan hudud ini adalah yakni sesuatu yakni yang memotong ini tangan dan memancung kepala dan sebagainya. Tetapi sekali lagi kita harus ini memahaminya dan mempelajarinya dengan cara yang betul dengan kita balik kepada kita kita fikir. Bismillahirrahmanirrahim. Maka penulis ini mengatakan kitabul Al-Hudud Kitab Al-Hudud Maka Al-Hudud ini dia adalah jama' ini bagi Jama' bagi had Kita lihat ini definasi ini Definasi sangat penting ya Jama' bagi had Jadi hudud ini daripada perkataan Daripada perkataan had hmm. Daripada perkataan had Apakah yang ini yang dimaksudkan dengan had Aa, Di sini dia mengatakan Wahwa luratan al-man'u Perkataan had ini maksudnya al-man'u yaitu larangan al Yang yani maksudnya maksudnya larangan kita sebagai misal kita ada uh, apa had Singapura had ha, ini adalah kawasan larangan kawasan larangan. kita dalam bahasa Melayu kita pun kita ada perkataan had kan ini adalah had rumah saya ini tu adalah had rumah awak ini adalah had negeri saya had Singapura, had Malaysia. Had dia apa maksudnya? Maksudnya ini adalah kawasan larangan. Maksudnya ini adalah daripada apa kita mengatakan daripada kawasan a uh, yakni sesuatu negeri ke ataupun kawasan satu rumah dan sebagainya. Jadi ini yang perkataan had. Jadi dia adalah tempat dia adalah larangan. Taib wasummiyatil hudud bidzalika okay. minertika bil fawahish. Kenapa hudud dikenali sebagai hudud? Maka penulis ini mengatakan hudud dikenali sebagai hudud sebab sebab hudud ini dia melarang seseorang itu daripada melakukan dosa dia dia menjadi uh, sebab bagi sesuatu larangan dia dia melarang seseorang daripada melakukan al-fawahish yakni dosa-dosa yang keji dosa-dosa yang perbuatan-perbuatan ini yang keji bagaimana yakni hudud adalah sesuatu yakni uh, kita mengatakan uh, melarang yang ini uh, orang daripada melakukan melakukan ini sesuatu yang keji seperti mana tadi kita mengatakan manusia ini dia lebih takut hukuman daripada takut Allah Subhanahu taala kalau dia mengetahui kalau dia mengetahui yakni dia mencuri misalnya tangan yang akan dipotong dia tidak curi kalau dia mengetahui yakni hukuman yang ini bagi bagi zina hukuman yang berat yang ini bagi zina dia tidak akan melakukan zina dia mungkin tidak melakukan zina bukan pasal dia takut kepada Allah tetapi dia takut kepada hukuman. Jadi adanya hukuman ini seperti ini dia akan melarang orang daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang keji ini. Ini adalah kesinambungan kita mengatakan dalam segi bahasa dan apa yang dimaksudkan perkataan hudud. Selepas itu beliau mengatakan wabada al-musannifu min al-hududi bi haddiz zina al-madhkuri fi asna'i qawlihi. Maka penulis ini penulis, penulis Al-Musannif Al-Musannif di sini balik kepada Al-Imam Abu Syuja' Yang berbual ini adalah Al-Imam Ibn Qasim ya. Jadi dia mengatakan Al-Musannif ini Abu Syuja' Dia bermula dengan bab hudud dengan had az-zina ha? Ya? Hukuman zina Al-Madhkur fi qawlihi wazzani ala darbain Beliau mengatakan orang yang melakukan zina ni ada dua macam Orang yang melakukan zina ada dua jenis Pertama sekali muhsanun Yang kedua adalah ghairu muhsan Jadi kita ada istilah ini ya Ini istilah yang sangat penting ya Kita kena faham ini dalam bab uh, yakni hukuman zina uh, Kita nak kena bezakan Siapa itu muhsan, siapa itu bukan muhsan Perkataan yang ini muhsan asal daripada ahsan Ahsan ini maksudnya dia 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 protect Dia protect dirinya uh, Jadi muhsan adalah sesuatu orang yang dijagai Manakala ghairu muhsan yang tidak di, di, dijagai Ini dalam segi bahasa Tapi sekarang kita lihat dalam segi istilah Apakah yang dimaksudkan dengan muhsan Maka beliau memulakan dengan mengatakan Fal muhsanu Orang yang muhsan Wasayati kariban annahu al-balir al-aqil al-hur Jadi orang muhsan adalah pertama sekali Balir, jadi budak kecil bukan muhsan Yang kedua dia masih berakal Orang gila bukan muhsan yang ketiga dia mesti merdeka Hamba yang ini bukan muhsan Ini adalah syarat tiga yang pertama Selepas itu syarat yang seterusnya Alladhi raya bahasyafatahu Aw qadraha min maktu'iha biqubulin fi nikahin sahih Maka dia syarat yang ini yang keempat adalah Dia telah memasukkan alat kelaminnya Iaitu uh, zakarnya Kadar hasyafah Kepala zakarnya ataupun kadar ini kalau ia sekiranya dia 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 tidak ada kepada zakar maka kadar yang ini kepada zakar itu masuk yang ini kepada uh, kemaluan uh, seorang wanita yang dinikahinya dengan nikah yang sah dengan nikah yang ini yang sah jadi syaratnya dia mesti nikah yang sah bukan nikah yang ini yang tidak sah ataupun nikah waktu syubhah sebagai misal ataupun nikah yang fasid disebabkan rukun nikah misalnya tidak wujud dan sebagainya kalau sekiranya dia memasukkan zakarnya Kadar kepala ni minimum yang ni Kadar yang ni kepalanya Masuk yang ni kepada Faraj Seorang wanita yang dia nikahi Dengan nikah yang sah Dalam keadaan dia balir Berakal Merdeka Ini yang dimasukkan dengan muhsan Jadi boleh insyaAllah Jadi pertama sekali balir Kedua berakal Ketiga merdeka Keempat me Memasukkan ke uh, Zakarnya Kadar yang ni kepalanya kepada uh, yakni Faraj isterinya yang dinikahi uh, dengan nikah yang sahih. Jadi apabila seseorang itu melakukan perbuatan ini dengan syarat-syarat empat -syarat ini maka dia adalah seorang muhsan. Dia adalah seorang seorang yakni muhsan. Kalau sekiranya dia melakukan zina kalau orang muhsan seperti ini melakukan zina, ini yang penulis mengatakan hadduhu ar-rajmu bihijaratin mu'tadilah. Maka hukuman kalau dia melakukan zina Orang muhsan tadi Kalau dia melakukan zina Maka dikenakan ke atasnya hukuman rejam sampai mati Rejam ini sampai Rejam ini sampai mati Bi hijaratin mu'tadilah Dengan batu yang ini Yang tidak terlalu besar dan tidak terlalu kecil Iaitu batu yang sedang Jadi dicampak yang ini, batu ini ke, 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 atasnya Sehingga yang ini, ia membawa yang kepada maut Ini adalah Hukuman Azani al muhsan Orang yang melakukan zina Dan dia muhsan La bihasa sariratin wala bisakhrin Jadi di sini penulis bila dia syarahkan Apa yang dimasukkan dengan hijaratin mu'tadilah Dia mengatakan tidak dengan batu yang kecil Dan juga tidak dengan batu yang besar Ini yang dimasukkan bihasa sarir Hasa adalah batu yang kecil Sakhar Dia adalah batu yang Batu yang besar Tetapi kita dia dia, dia digunakan yang ini batu yang sedang jadi ini adalah bahagian yang pertama bagi muhsan dan hukumannya. Wa ghayrul muhsan manakala ghayrul muhsan min rajulin aw imra'atin sama ada daripada lelaki ataupun wanita. Tadi pun sama juga ini muhsan yang ini termasuk ini kepada bagi lelaki dan juga bagi bagi wanita. Bagi yang tidak muhsan min rajulin aw imra'atin yang ini maksudnya syarat-syarat tadi tidak ada. Yang pertama misalan dia budak kecil yang belum balik. Ini bukan muhsan. Ataupun orang yang gila misalnya Gila orang gila yang ini melakukan zina Ini kita mengatakan bukan muhsan Orang uh, uh, hamba yang ini melakukan Ini juga ini bukan muhsan Jadi kalau sekiranya bukan Yang Ini apa hukumannya Hadduhu mi'atu jaldatin Maka hadnya yang ini adalah Seratus sebatan Hadnya adalah seratus sebatan Sumiyat bidhalika litisaliha bil jildi Kenapa yang ini jaldah sebatan ini dikenali sebagai jaldah sebab ittisal bil sebab sebatan ini kena yakni kepada kulit ha? kena yakni kepada kulit ini seperti mana Allah Subhanahu taala mengatakan ini dalam al-Quran ini adalah dalam al-Quran juga Allah mengatakan a, a, apa tu mm. mi'atu jaldah azaniatu wazani uh, uh, azaniatu wazani fajliduhuma fajli faj fajju kullu wahidin min min huma mi'ata jaldah yani laki yang melakukan zina ataupun uh, dan juga perempuan yang melakukan zina maka hendaklah yakni kamu melakukan sebatan ini yani, dengan 100 yani kali 100 yani kali ini yani, sebatan ini kita lihat ini dalam Islam kita ada hukuman ini kalau dalam negeri Islam tidak ada hukuman ini yani, atas melakukan zina itu sebab kita lihat zina maha lela sekarang ha? Kita lihat di negeri-negeri yang tidak mengamalkan hukuman Islam Apa yang ini jadi? Bagus ke tidak bagus? Ah, ha? Tidak bagus Kita lihat zina mahal jelila Sebab orang tak takut melakukan zina ha? Zina yang ini dianggap ini sebagai uh, perkara yang yang bukan jina ya. Ha? Zina misalnya yang ini kita ada tempat-tempat penzinaan khusus Yang ini diketahui oleh semua orang yang ini melakukan penzinaan tidak ada hukuman yang ini sama sekali Jadi kita ada pelacuran dan sebagainya Na'udzubillah min zalik Dan semua ini perkara-perkara ini Yang ini berlaku yang ini Di negara-negara yang -negara, ini Yang tidak mengamalkan yang ini hukuman ini Sebab ini orang tak takut Seperti mana kita mengatakan tadi Orang yang ini Kalau sekiranya uh, Tidak ada hukuman yang ini apa lagi Yang ini mereka uh, ikut yang ini hawa nafsu mereka mereka uh, ikut kepada hawa nafsu Maka apabila penzinaan ini bermaharaja Apa yang akan berlaku Akan berlaku perpecahan yang di dalam rumah tangga akan berlaku yakni pembunuhan yakni bagi janin sebab orang yang melakukan zina kalau didapati yakni ha, uh, apa wanita itu hamil daripada penzinaan maka kebiasaannya disebabkan yakni mereka hanya nak melakukan zina, mereka tidak ada niat eh. nak berkahwin dan sebagainya, mereka akan membunuh yakni bayi tersebut ha, dengan abortion. Jadi kita lihat klinik-klinik abortion yakni kaya sekali doktor-doktor yakni yang melakukan abortion sebab hampir tiap-tiap hari yakni ada kes Ha, jadi, ba banyak sekali yang ni orang yang ini melakukan. Orang melakukannya. Dan ini pula dibolehkan. Ha, dibolehkan. Tidak ada hukuman dan sebagainya. Jadi, kita lihat benda-benda yang ini seperti ini. Benda-benda uh, yang ini seperti ini, yang ini berlaku. Lebih-lebih ha, lagi dalam masyarakat-masyarakat yang tidak mengamalkan. Yang tidak mengamalkan ini hukuman ini. Kita berdoa mudah Allah selamatkan kita. Dan ini juga daripada tanda akhir zaman. Nabi SAW ini mengatakan daripada tanda yang ini. Salah satu daripada tanda kiamat adalah... Berzina yang ini menjadi berleluasa Maka ini sudah ini berlaku Yang ini sudah berpuluhan tahun Bukan yang satu, satu perkara yang Bukan satu perkara yang baru Hatta dalam negeri Islam ha? Hatta dalam negeri Negeri yang pada zahirnya kita adalah negeri Islam Tetapi apabila tidak mengamalkan ini hukuman yang berat Atas orang yang melakukan zina Maka kita akan lihat ini zina akan Tetap ini berleluasa Walaupun ini negeri pada zahirnya itu adalah negeri Muslim tapi kalau cuba bayangkan satu orang yang ni kalau dia tahu dia melakukan zina kalau dia dah kahwin dia melakukan zina ini hukuman kejam kalau dia belum kahwin 100 sembilan sebatan selepas satu tahun yang ni satu tahun yang ni penjara kalau dalam dalam bahasa kita di sini penulis mengatakan uh, masafatul qasr tapi uh, zaman sekarang yang ni apa tu uh, kita kita mengatakan misalnya yang ni tahun yang ni penjara Satu tahun penjara dengan seratus sembilan sebatan kalau sekiranya seseorang itu mendapati yang ni melakukan zina Maka tentu sekali ini orang yang ini takut yang ini nak melakukan Nak melakukan ini Jadi seratus sebatan Wataribu amin ila masafatil qasr Selepas itu satu tahun yang ini dia diletak di tempat yang jauh Masafatil qasr ini sikit lebih kurang 86 km, 90 km Bi aksara bi ra'il imam Fa aksara bi imam Yang ini, balik ini yani kepada isyihad yang ini imam sama ada yang ini setahun yang ini cukup ke tidak Ataupun yang ini dilebihkan Waktu, waktu yang ini tersebut Zaman sekarang yang ini kita boleh mengamalkan ini misalan dia dimasukkan dalam penjaga supaya dia melalui apa kita mengatakan counselling, ha? dia melalui ini counselling dan uh, apa kita mengatakan dakwah yang ini kepada ini yang ini terhadap ini agama dan dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau di negeri Islam ini kita mesti ada ini benda-benda seperti ini. Apabila mereka masuk penjaga sebagai misal mesti ada program dakwah di dalam sana supaya yang ini mengajarkan kepada mereka agar mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan dan sebagainya. Wa tuhsabu muddatul ami min awwali safari zani la min wusulihi. Jadi penulis mengatakan satu tahun ini bermula daripada hari yakni pertama safarnya orang yang melakukan zina. Zaman dahulu yakni dia di dihalau diletakkan kepada tempat yang jauh supaya dia bertaubat. Dan dia yakni berubah la min wusulihi makana tarib dari masa satu tahun ini bukan bermula apabila dia sampai kepada tempat itu tetapi apabila dia keluar negeri wal aula an yakuna ba'dal jildi dan yang lebih afdal adalah dia dikenakan hukuman seperti ini selepas yang ini sebatan tadi iaitu iaitu 100 yang ini sebatan wallahu alam ini bisawab InsyaAllah kita akan berhenti di sini sebab uh, yang seterusnya adalah syarat-syarat ini bagi Al-Ihsan. Ini kita akan bicarakan dengan terperinci apa yang dimaksudkan dengan Mahsan sekali lagi pada minggu yang akan datang. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim ala sinam Muhammad wa ala ala sinam Muhammad. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adab nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa alhamdulillahirrabbilalamin.